Hai guys, selamat menonton Hash NCTV. Sebelum itu, jangan lupa subscribe channel ini untuk video terbaru dikemas kini mengenai isu-isu semasa terkini dan sensasi. Jangan lupa share video ini untuk manfaat bersama. PKP 3.0 tunjuk kesan positif tangani COVID-19. Usaha kerajaan dalam melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP 3.0 atau Sekatan Pergerakan Penuh telah berjaya menampakkan kesan positif sekaligus menurunkan kadar kebolehjangkitan atau R0, arti COVID-19 di negara ini. Menteri Kanan yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Muhammad Azmin Ali berkata, mengikut unjuran Kementerian Kesihatan KKM baru-baru ini, kes harian COVID-19 di negara ini boleh mencecah lebih 13,000 kes pada Jun lepas sekiranya sekatan itu tidak dilaksanakan. Tambah Azmin, kita berjaya turunkan ataupun merekodkan jumlah kes baharu harian COVID-19 kepada 4,949 kes pada 14 Jun lalu. Mengapa ini berlaku, katanya? Kerana tindakan tegas diambil kerajaan melaksanakan sekatan pergerakan penuh ini sudah satu kejayaan bagi mengawal penularan wabak. Katanya lagi, usaha yang dijalankan kerajaan dalam mengekang penularan COVID-19 telah mula menampakkan hasil yang positif, katanya pada sidang media selepas melawat PPV Industri di Pusat Convention Antarabangsa Austin AICC di Johor hari ini. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan beberapa pihak yang mendakwa pelaksanaan PKP 3.0 sejak 1 Jun lepas tidak akan berjaya menurunkan jumlah kes COVID-19. Ketika ditanya usaha kerajaan dalam mengawal kluster tempat kerja, Muhammad Azmin berkata antara langkah bagi mengurangkan penularan adalah dengan melaksanakan PKP 3.0 yang bertujuan untuk mengurangkan pergerakan rakyat. Tambah Azmin lagi, ini sudah diterangkan berulang kali oleh KKM bahawa kita harus mengambil tindakan lebih tegas untuk mengawal pergerakan dengan prosedur operasi standard SOP. Ketat bagi memastikan kesihatan rakyat terjamin dan kesejahteraan hidup rakyat dapat dipelihara, katanya. Mengulas mengenai PPV industri di AICC di bawah program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKS, PIKAS, beliau berkata pusat vaksinasi berkenaan merupakan yang kedua di Johor dan akan mula beroperasi pada 28 Jun ini. Sekian dari HNCTV. Terkini dan sensasi.